Hi guys, welcome back to my channel. So kali ni I'll be doing a 10 different hijab style. So please watch this video until the end. If you guys are new on my YouTube channel, please subscribe, like, and also comment. So first, let's unboxing another box here. Okay, for your information, video ni is not sponsored. Okay, I buy them, sis beli sebab it's cheap. It's cheap. And I would like to do a tutorial, hijab tutorial for you guys, cause rasa macam dah lama lah tak buat hijab tutorial, right? For those that yang macam tak suka my makeup today, I am so sorry. I pun rasa benda yang sama. But anyway, I'm okay with it. Effort. Okay. Finally. Ooh. Color hijab ni semua boyfriend I yang pilih. Ni. Aku tak pilih gelap. Pilih macam hitam aku cakap lah. So thanks boyfriend. So pilihkan color. Okay. So let's start our hijab tutorial. Okay, so first style kita just like pin dekat belakang and then kita bawa everything kedua-dua wing to the front. So yeah, mudah kan? It's like semudah ais kacang. So next step adalah style ni sesuai untuk korang yang suka acah comel. So, dalam video ni, I memang rasa diri I comel. Itulah yang I buat dua belah tudung tu I ikat. Acah-acah tocang macam tu. Tapi comel kan? Korang boleh buat lah style ni. Tapi kalau rasa tak malu nak pakai depan public, that yeah, you good to go. Style yang ketiga ni pula acah ayu macam gitu. Tapi best style nombor 3 ni tak payah pin langsung. Tapi kalau rasa macam nak dia kekal ayu sampai siang ke malam, pin lah tengah, tepi, kiri, kanan semua. Style nombor 4 ni sebenarnya style perempuan malas. Korang just pin kiri kanan atas, lepas tu korang biarkan je. Peniti ya, bukan pin yang tertutup tu. Peniti di kiri kanan atas, then you are good to go again. Style nombor 5 ni pula jeng. Pin dekat bahagian belakang macam biasa. Okay, normally I buat pin yang kat belakang ni pakai white shawl, tapi untuk bawah, so ini tutorial dia. Pin dekat belakang, then ambil tali, ikat je. 1 kali ikat boleh, 2 kali ikat boleh. Lepas tu you're good to go. Letak accessory earring to make you look better and more elegant gitu. Okay, yang nombor 6 ni adalah style tudung khas untuk korang yang nak ambil barang daripada pos laju. Tak menyempat kan? Macam ni lah, kau pakai je macam ni, cukup dah. Yang ketujuh ni pula style tudung ni adalah khas untuk mereka yang suka kan style turban gitu. Tapi kalau korang nak tahu nak buat turban pakai bawal memang agak susah. Tapi kalau korang jenis yang macam I, pakai je selagi boleh, then you guys can use this style as well. Kepada para
mereka yang meminati unicorn, yang amat sukakan unicorn, boleh guna style ini. Ini khas untuk mereka yang amat mencintai unicorn. Semua benda kau nak unicorn. So korang pakai style ni, nampak sikit macam korang ni ahli unicorn gitu. Style tudung nombor 9 ini adalah style tudung untuk mereka yang masih mengekalkan style ayu tanpa menggunakan pin tudung ataupun peniti gitu. Nombor 10 ini adalah style turban yang selalu I buat kalau I nak pergi event ke apa ke. I memang guna cara ni. I akan pintalkan dia and I terus naikkan dia ke atas dan buat dia sebentuk cincin diamond gitu. Finally kita dah berada di nombor 11. Okey, kali ni style tudung nombor 11 ini adalah untuk mereka yang baru saja tiba di kampung untuk berjumpa dengan nenek atuk segala saudara lah. Okay? Untuk mengelakkan dari mereka mengata anda berlakon menjadi begitu sopan ya. Okey, style nombor 12 ini adalah style tudung yang amat senang, semudah AB cendol. Nampak? Korang flip kiri, flip kanan. Tak payah pin. Kalau nak letak pin pun boleh. Senang sangat kan? Korang jangan ingat ini style I have no idea ya. Bukan ya. Ini still style yang boleh kita guna ya. Korang jangan ingat aku tak ada style lagi ya. Kat luar sana style macam ni pun orang pakai. Kau tahu tak? Seterusnya, style nombor 14 ni memang style makcik bawang. Gitu. Dia rasa dia perfect. So dia akan tegur kau. Awak tudung nampak aurat ni, pakai tudung macam makcik ni. Gitu. Umpamanya lah. Style tudung yang nombor 15 ni adalah makcik bawang 0.2. Ni jenis yang tak sempat ni nak berhias-hias ni. Ikat depan, ikat belakang dah cukup. Siap. Ready tu membawang macam tu. Style tudung yang ke-16 ni adalah untuk mereka yang sentiasa budget comel. Macam saya. So, style tudung ni buat you guys punya muka nampak lebih cute-cute macam tu. Nak berhijab tapi macam nak nampak comel. Macam ni lah. Senang je. Tarik everything to one side and then ikat. Style tudung ni adalah style tudung di mana anda dalam kecemasan, okey? Tak ada pin, tak ada peniti, semuanya tak ada, ada tudung je. So boleh buat style macam ni. Senang je. Okey, I baru perasan yang style tudung ni dah ada dekat tudung warna hitam tadi. So, I just flip the frame and macam lah dia flip yang ke belah kiri lah gitu. Akhirnya yang ke-19. Okey, style ni adalah style di mana anda sudah boring dengan tudung bawah anda, jadi anda just bereksperimental dengan dia. Sampailah anda dapat satu style yang amat unik untuk diketengahkan.
Dan akhir sekali adalah style, di mana anda sangat confident dengan diri anda. Get ready to bershopping untuk kahwini datuk, tapi macam mu'alaf lah. Okay, macam seseorang yang baru masuk Islam. So, itu saja. Jangan lupa subscribe, like dan juga komen. Okay, ni baru 20. Mana tahu kalau dah cecah 2K ke, ada 50 style pula tiba-tiba kan. Okay, see you next time. Bye.